Pertandingan sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022. Pertandingan Klik at Merdeka. Pertandingan Bintang Patriotic Mule. Pertandingan Bintang Patriotic Aspirasi Keluarga Malaysia. Pertandingan Bintang Patriotic Rio. Pertandingan mewarna dan melukis My Doodle at Merdeka. Pertandingan pengisahan kenegaraan. Pertandingan Ilham Merdeka TikTok Challenge. Sayembara Sajak Merdeka 2022. Untuk maklumat lanjut, layari www.merdeka360.my.